إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واسمعوا قول الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sidang hadirin Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertama-tama kali mari kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan limpah karunia-Nya, terutama karunia iman dan Islam kepada kita sehingga sampai pada hari ini pun kita masih memegang dengan kitab suci Allah Subhanahu wa taala dan sunnah junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai lampu suluh dalam menjalani kehidupan harian kita sampai ke akhirat zaman nanti insyaallah. Hadirin sidang Jumat sekalian, tak berapa hari lagi kita akan meninggalkan tahun 2013 dan kita akan berganjak pada tahun 2014. Itu suatu pergantian masa bang. Malam pergi, siang datang, siang hilang, malamnya tiba. Itu bagi lumrah alam bang. Kehidupan dunia beratulah lepas hari lain mari, hari Jumaat hilang, hari Sabtu mari, Sabtu hilang, Ahad mari dan seterusnya sampai pada habis tahun. Di akhir tahun ni banyak kegiatan-kegiatan, terutama orang yang mungkin selek, terutamanya bila je undur belakang bagi countdown dan sebagainya. Itu suatu perbuatan yang mensia-siakan umur kita, terutama kita sebagai orang mukmin. Kalau kita ikut serta dalam kegiatan-kegiatan yang membinasakan ajaran Islam kita, maka sangat-sangat rugi kita baik di dunia maupun di akhirat. Oleh itu, untuk khutbah hari ini saya cuba membentangkan suatu sikap Islam, yaitu al-i'tidal wal wasatiyah, kesederhanaan saiklah yang dijalankan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agama Islam adalah agama yang pertengahan, tidak terlalu berat dan tidak terlalu ringan, tidak terlalu melampau dan tidak terlalu kurang, di antara ifrat dan tafrid. Agama Islam adalah suatu agama yang pertengahan, sederhana. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Al-Baqarah 143. Demikian itulah kami jadikan kamu wahai umat Islam ummatan wasata, umat pertengahan, umat sederhana yang tidak melampau dan tidak kurang, pertengahan. Litakunu syuhada'a 'alan nas, supaya kamu menjadi saksi-saksi terhadap manusia. Manusia akan menjadikan kamu sebagai tauladan, manusia akan tiru kamu sebagai panduan, dan sebagai rasul kamu juga alaikum syahida. Rasul menjadi panduan kepada kita, menjadi saksi kepada kita, kita menjadi saksi pada orang asing. Itulah di antara kedudukan umat Islam yang dicanangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran Al-Karim sebagai umat wasata. Hadirin sidang Jumat yang saya hormati sekalian, ajaran pertengahan atau sederhana ini di setiap sudut hidup kita, setiap taksa ciwi kita, setiap area buat ciwi kita, semua itu panggilan belaka. Dalam satu ketika Nabi SAW didatangi
Aisyah radhiyallahu anha didatangi oleh 3 orang sahabat menanyakan tentang ibadat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 orang sahabat berjumpa dengan Aisyah radhiyallahu anha menanyakan tentang ibadat dan amal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah diberitahukan oleh Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin kepada sahabat-sahabat tadi, enggak ada apa Tuhan. Seolah-olah sahabat 3 orang ni meremehkan buat keras pada Nabi SAW. Allah sikit Nabi, tapi Nabi tak apa sikit pun. Dia Allah Ta'ala ampun dosa pada lagi kerana tak apa. Kita tengok Nabi tak boleh bunuh kita. Nauzubillah. Akhirnya dia katakan, seorang itu kata aku tidak akan kahwin sama mati. Sebab dengan kahwin dia ada isteri ke apa pun nak ibadat tak ada. Dia ada cucu ke apa sibuk nak ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala tak ada. Hak seorang lagi kata aku nak puasa selama-lamanya. Tak saya tinggal walaupun sehari. Hak seorang lagi kata aku tak saya tidur sepanjang malam. Aku nak bangun tahajud tak tidur. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam klaim lagi. Aisyah radhiyallahu anha memberitakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa ada 3 orang sahabat ni dijumpa dengan Nabi dengan Aisyah radhiyallahu anha dan sahabat-sahabat rasa sikit amalan Nabi. Lalu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi katakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ama wallahi inni la akhsyakum lillahi wa atqakum lahu, walakinni asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Muttafaqun alaih. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya sahabat 3 orang tadi kata, "Sungguh kamu kata mau saya tidur sepanjang malam nak tahajud nak amal saja, dan kamu nak berpuasa sepanjang tahun tak buka bersari, dan kamu tidak kahwin aku ganggu daripada ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh kamu kata gitu?" Maka sahabat kata, "Ya, kami kata gitu ya Rasulullah." Nabi kata, "Ama wallahi, ketahuilah bahawa demi Allah Subhanahu wa taala, inni la akhsyakum, sesungguhnya akulah paling takut pada Allah Subhanahu wa taala daripada kamu. Wa atqakum lahu, dan akulah paling takwa pada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan aku, lakinni asum wa aftir, aku puasa, aku buka, tak puasa semua ada. Wa usalli wa arkudu, aku semaya dan aku tidur. Wa atazawwaju nisa, dan aku kahwin beberapa orang isteri. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, siapa benci tak suka turut sunnah aku, maka dia daripada umatku, bukan daripada golongan umat. Alhamdulillah. Oleh itu kita dalam beribadah, kita rajin setara mana pun kita pada khairul umuri awsatuha, sebaik-baik amalan adalah amalan yang pertengahan. Jangan rajin yang telajak, jangan malah berdoa dak tengah-tengah. Itulah di antara ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang 3 tadi. Kata Nabi kita beristeri, Nabi kita semaya dan tidur, Nabi kita puasa dan berbuka. Pada satu ketika lain, daripada Mujibah al-Bahiliyah an abihi atau ammihi ammiha atau abiha qala annahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma intalaqa fa atahu ba'da sanah wa qad taghayyarat haluhu wa hay'atuhu faqala ya Rasulullah ama ta'rifuni qala man anta qala ana al-bahili alladhi ji'tuka 'am al-awwal qala fama ghayyarak wa qad kunta hasan al-hay'ah qala ma akaltu ta'aman منذ فارقتك إلا بليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عذبت نفسك. Daripada Al-Bahili, dia kata dia pernah berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dah setahun tak dapat. Jadi jumpa sekolah dengan Nabi. Apabila dia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tanya kata, "Ama ta'rifuni?" Ya Rasulullah, kenal ke tak saya ni? Dia jumpa selalu dengan Nabi. Maka Nabi kata, "Faman anta?" Mu siapa? Qala ana al-Bahili, saya al-Bahili, nama Bahili. Allazi jituka amal awal. Hak datang kepada kamu saya dulu, tahun lalu saya jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ingat saya jumpa dengan Nabi dah.
kamu nak seorang laki-laki yang panggil dudi, panggil nampak sok sekok, nampak molek. Bawa jumpa dengan Nabi selepas yang jumpa setahun ni, kuku cikong, kuku lemai, nampak puncak. Nabi kata apa? Kuku. Dia kata, aku tak biasa makan setahun. Lepas dia jumpa Nabi, aku tak biasa ma akaltu ta'aman mundu faraqtuka illa bilailin. Masya-Allah. Al-Bahili jawab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, saya sebab kuku, daga, lemai, puncak ikut kamu. Lepas daripada saya jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tahun lalu, saya tak biasa makan 3 hari, kecuali malam saja. Arti puasa Allah. Maka Nabi tanya, Nabi kata, faqad azabta nafsak. Kamu telah azab dirimu sendiri. Nabi tak suka. Padahal puasa ni ibadah, comellah ibadah. Tapi Nabi tak suka umat dia keterlaluan apa. Telajak tak boleh. Nabi kata, faqad azabta nafsak. Kamu telah mengazabkan diri kamu sendiri. Nabi SAW akhirnya kata, sum syahr sabri. Kamu puasa bulan Ramadan jadi bulan lain puasa. Bulan Ramadan bulan. Kemudian dia kata, qala zidni fa inna bi quwwah ya Allah. Kalau puasa Ramadan saja saya puasa sikit saja. Saya ada kemampuan, saya kata ni. Tambah sikit. Maka Nabi kata, sum yauman min kulli syahr. Puasa tiap-tiap bulan sehari puasa sunat. Qala zidni ya Allah. Sehari sikit dah. Nabi kata sum yauman. Nabi kata tiap-tiap bulan puasa 2 hari. Qala zidni ya Rasulullah. Sikit lagi 2 hari. Qala sum salasata ayyamin min kulli syahr. Puasalah kamu tiap-tiap bulan 3 hari lagi. Hak puasa sunat, hak wajib Ramadan. Akhirnya tambah lagi. Qala zidni ya Rasulullah. Sikit lagi 3 hari saya biasa puasa setahun, 3 hari sebulan. Tak lagi sikit lagi ni. Akhir Nabi SAW kata, sum minal hurmi watru. Sum minal hurmi watru. Sum minal hurmi watru. Nabi kata, puasalah kamu bulan-bulan haram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, puasalah kamu puasa. Kemudian lepas puasa tinggal. Jangan puasa telur, jangan puasa semua. Sebab Nabi SAW kata apa ni? Nabi SAW kata qala bi asabi'i salat. Nabi kata dengan jari 3 kali. Sum al-hurma watru 3 kali. Summa arsalah. Lepas Nabi lepas lagi. Makanya Nabi marah pada sahabat Al-Bahili. Walaupun rajin buat ibadah, buat rajin telajak ni, Nabi tak suka. Sebab Nabi SAW pernah bersabda dalam satu hadis. Nabi SAW kata, la yushadda ad-din illa ghalabah. Tidak dipaksa agama, jangan dia buat telajak agama. Sebab siapa-siapa buat telajak agama, agama akan mengalahkan dia. Agama akan mengalahkan dia. Artinya kita berkawah agama. Nak buat puasa sepanjang tahun, nak qiyamul lail sepanjang tahun, tak usah gitu. Bukan kita yang menang, kita kalah. Agama menang, kita lah. Oleh itu, janganlah kita semakin ria jangan. Makan haji mutah, semula nak bau tak boleh. Sebab tak nak makan, nak bau tak boleh. Kalau kita buat agama kita, buat ibadat terlalu kuat, akhirnya hati cemuh, kuat, tambah. Supaya kita makin ria, maka binasalah kita na'udzubillah misalnya. Oleh itu, buat lebih pandai-pandai. Pada satu ketika, sahabat radhiyallahu anhu yang bernama sahabat radhiyallahu anhu yang bernama Abu Abdurrahman, qala kana Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yudzakkiruna kulla khamis fi kulli khamis. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdullah bin Mas'ud, dia biasa mengajar tiap-tiap minggu sekali hari Khamis. Maka ada seorang laki-laki, faqala rajulun, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, lawadittu annaka zakartana kulla yawm. Wahai Abu Abdurrahman, saya ni suka sangat kalau nak mulai mengajar jahri lah. Seminggu sekali hari Khamis sikit belajar. Lawadittu an zakartana kulla yawmin. Mengajar jahri ya. Seminggu sekali sikit belajar. Faqala
Ama innahu yamna'uni min zalika anni aqrabu an ubillakum wa inni atakhawwadukum bil mau'izah. Bukan tak boleh kata aku nak ngajar kamu boleh. Tapi aku bimbang sebab Nabi SAW pernah mengajar kami pun untuk ingat sama jaga sama. Takut kita buah, takut kita jemu, takut kita tak mau. Tiap-tiap hari rosak juga. Maka su tiap hari darah juga. Oleh itu, gapo-gapo pandai. Sebab dia kata aku bukan lebih baik. Takut apa? Sebab Nabi SAW pernah menjaga masalah Nawi. Tazkirah, Nawi peringatan, Nawi penjaga kepada kami. Nabi itu seminggu sekali. Aku takut bosan. Bosan artinya buat, jemu. Tiada hari jemu. Oleh itu, Abdullah bin Mas'ud gaya seorang lelaki tadi kata, sesungguhnya Rasulullah SAW tidak suka kepada amalan hambanya yang terlajak bagi tafrid. Yang terlajak tak apa? Ifrat, terlajak banyak. Oleh itu, kita sebagai umat Nabi kita Muhammad SAW, kita buat gapo-gapo yang pentingnya kita istiqamah. Tak banyak tak apa, tapi buat semua. Oleh itu, istiqamah lebih penting daripada buat ibadat secara mati-matian abang ni. Buat siapa tak tidur, siapa tak makan setiap hari, siapa setahun sepuluh sahabat al-bahili tadi, maka sangat-sangat tak disenangi oleh Nabi kita Muhammad SAW. Walaupun ibadah kita buat tercomel belakang tak. Pada satu ketika Nabi Muhammad SAW panggil meronda, Nabi kita terawih di belakang tu. Nabi kita SAW pergi jumpa Umar Bakar, natu apa ni tua dia Bakar, ayah pada Aisyah radhiyallahu anha. Dan Abu Bakar semaya, bunyi semaya, dia mulai. Lepas tu Nabi kita tarawih pula pergi pada rumah Umar radhiyallahu anhu. Umar baca juga semaya. Dia mulai. Waktu lepas subuh Nabi SAW panggil Umar dan panggil Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar, apa membaca semalam, baca semaya dia mulai apa musik. Ya Allah, sesungguhnya saya munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, bisik Allah Taala. Saya apa tu hal ingat tak tulis. Wahai Umar, apa musawarah dia kita lukian mulai. Ya Rasulullah, saya kalau masuk syurga atau saya masuk surga, masuk kamar-kamar, wis sahabat dengar teh orang lain bangun-bangun sembahyang baru. Maka Allah Subhanahu wa taala turun ayat, "Wala tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila." Janganlah kamu terlalu derah baca dalam sembahyang. Dan jangan terlajak baca dalam sembahyang. Artinya, wabtaghi baina dzalika sabila. Wahai Abu Bakar, muderah sikit. Wahai Umar, muslo sikit. Tunu ayat Islam pertengahan. Hadirin yang saya hormati sekalian, dalam surah lain, dalam surah Al-A'raf, kulu washrabu wa la tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Allah Subhanahu wa taala perintah makan bolehmu makan. Washrabu minum wa la tusrifu, jangan terlajak. Jangan melampau. Makan, bukan sedap, tapi jangan melampau. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah Subhanahu wa taala tak suka pada pelampau. Oleh itu, kita buat gapo ikutlah. Buat kerja gapo, jangan melampau dan jangan terlalu kurang. Di antara tafrid dan ifrat, Islam tak suka berlaku. Oleh itu, hadirin yang sedang yang dihormati Allah Subhanahu wa taala, kalau kita tengok sifat ibadur rahman, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Oleh hamba Allah Subhanahu wa taala yang digelar sebagai ibadur rahman adalah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang apabila dia belanja lam yusrifu, tak terlajak, tak bazir. Ada yang israf fil infaq, tak terlajak, tidak melampau. Walam yaqturu, dan dia tak kedekut lajak, tak bakhil lajak. Wa kana baina dzalika qawama, ia di antara kedekut lajak dan bolah lajak tengok. Pandai bermolat. Itu di antara sikap orang mukmin di setiap segi hidup dia, di segi ibadah baik, di segi muamalat baik, di segi munakahat baik, di setiap segi kehidupan manusia. Islam telah mengajarkan ajaran wasatiyah, bagi pertengahan. Hadirin sidang Jumat yang saya hormati sekalian, dalam satu hadis Nabi SAW bersabda yang diceritakan daripada Abu Hurairah,
Inna dina yusrun. Sesungguhnya agama Islam adalah agama yang mudah. Mudah dalam artian bukan tu sewa apa nawak apa bukan itu. Artinya baik sebai-sebai, baik relax-relax. Tak ada pakai kriak dah. Biasa-biasa. Yusrun mudah. Wala yushaddad dinu illa ghalabah. Agama tidak boleh ditekan, tidak boleh dipaksa. Kita kacau agama, kacau ibadah, kacau taat Allah Taala. Illa ghalabahu. Agama akan menang, kamu akan kalah. Kamu tak kuasa sepanjang hidup kamu nak kuat semua. Kita lemah, kita sebagai manusia ni ada sakit demam dan sebagainya, ada kemalangan. Oleh itu kita kacau setara mana pun kita tetap kalah itu. Oleh itu Nabi kata fasaddidu. Usahalah betul sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Nabi buat dah mana kita orang tu jadi sampai pada Nabi. Kalau tak kuasa sumpah dengan Nabi wa qaribu, dekat-dekat nak sumpah. Tak sampai. Saddidu artinya niu dan niu, inci demi inci sumpah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai. Wa qaribu kalau tak sumpah dengan Nabi, dekat-dekat nak sumpah, meh-meh. Wa abshiru dan bergembiralah kamu, jangan duk teriak saja dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wasta'inu bil ghadwah. Nabi kata bantulah, minta bantuan. Artinya buatlah amal le pagi sikit, warauha le petang sikit, wa syai'an min ad-dunya dan sedikit di hujung malam. Itu cara ibadah. Le pagi sikit, le petang sikit sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar azkar pagi, azkar petang. Dan akhir malam sikit, akhir lain wa syai'an min ad-dunya dan sedikit masuk daripada akhir malam. Itu cara ibadat menurut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan semaya tahajud 4 pukul 10 sampai cerah, 10 sampai cerah, boleh bagi malam tak apa. Oleh itu Islam ajar memanglah neraca Islam dalam mengatur hidup umat Islam sangat-sangat orang bagi betul dengan kehendak fitrah manusia itu sendiri. Oleh itu marilah kita usaha membetuli diri kita masing-masing dengan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab bukan hanya tidak disenangi oleh Nabi, bahkan Nabi kata celaka, naudzubillah, halaka. Dalam satu hadis daripada Ibnu Mas'ud, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Nabi kata celakalah orang yang terlanjur, celakalah orang yang terlanjur, binasalah orang yang terlanjur, buat kapal-kapal terlanjur, melampau. Naudzubillah. Oleh itu apabila dia melampau dah, akhirnya dia puas, dia jemu, dia bosan dengan amalan-amalan, akhirnya tinggal tak buat rasul. Naudzubillah. Itulah celaka. Dalam satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dekat satu hadis masalah kasih sayang kita. Kita kasih pada saudara kita, kita kasih pada isteri kita, kita kasih kepada siapa saja. Nabi kita ajar kita, kuamrat kita ajar kita. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawma wa baghidaka yawma ma asa an yakuna habibaka yawma. Rawahu Tirmizi wa Abu Dawud. Ahbib habibaka, kasihlah, cintalah pada orang yang kamu cinta. Hauna ma, kasih gitu-gitu saja. Kasih kepada orang yang kamu kasih, hauna ma, kasih gitu-gitu aja susu. Bukan apa yang Allah dia jadi kena nampak bunuh diri, bukan Islam itu. Kasih gitu-gitu. Asa ayakuna baghidha kayak mama. Boleh jadi pada satu hari orang kita kasih, dia musuh kita, boleh jadi. Oleh itu kasih pada badan. Sebab kalau kasih telajak tak siapa. Nabi kita ajar, masya-Allah. Ahbib habibaka haunan ma asa ayakuna baghidha kayak mama. Wa baghidha ka haunan ma asa ayakuna habibaka yawman. Dan kita benci orang seorang. Jangan mesti telajak. Jangan siapa masuk boleh hitam. Segera dudam, jangan. Asa ayakuna baghidaka, asa ayakuna habibaka yawman. Boleh jadi orang yang kamu benci tadi akan menjadi kekasih kamu. Supaya Umar radhiyallahu anhu, dia benci orang Nabi tak ada. Akhirnya lepas dia masuk Islam, tidak ada manusia, tak ada dunia yang dia lebih cinta dan kasih kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benci susuk, akhirnya dia kasih. Sebab tu nak benci siapa-siapa pun, benci gitu-gitu jadi. Nak kasih pada siapa-siapa pun, kasih gitu-gitu jadilah. Sebab boleh jadi yang kita kasih, pada satu hari dia akan menjadi musuh kita. Orang yang kita benci, boleh jadi dia akan jadi kekasih kita pada suatu hari. Oleh itu tuntunan ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dalam melakukan menjalani kehidupan sangat-sangat baik, sangat-sangat bagus dan mulia sesuai dengan fitrah kejadian asal manusia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wa ala alihi wal 'aqibatul muttaqin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Isma'u qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Hadirin yang saya hormati sekalian, sempena dengan tahun baru yang tidak akan tinggal beberapa hari lagi, akan tinggal beberapa hari lagi, kita akan sambut tahun baru dengan harapan yang cemerlang, dengan optimis, dengan ijabiyah, mongluk nengedi apa ni. Jangan kita sambut tahun-tahun sama ada tahun Masihi juga adalah tahun Islam juga, sebab Nabi Isa AS adalah salah seorang daripada nabi-nabi yang berlima. Tahun Hijrah adalah Nabi kita Muhammad SAW. Semua malam dan siang ini adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma cara kita, jangan kita tiru orang-orang kafir dalam menyambut tahun baru. Sebab Nabi SAW dalam satu hadis pernah bersabda, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa-siapa pergi tiru, pergi menyerupa dengan suatu kaum, maka dia akan termasuk kaum itu. Dalam suatu hadis yang lain, al-mar'u ma'a man ahabba, seseorang akan dihimpun oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama dengan dia kasih dunia. Dia kasih siapa? Dia kasih pada orang kafir, dia akan jumpa dengan orang kafir, dia kasih di akhirat esok. Apabila dia duduk sekali dengan kafir, dia akan dikumpulkan dengan orang kafir di akhirat esok. Auzubillah min zalik. Man tashabbaha minhum fahuwa, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa-siapa bersyubhat, dia menyerupai, dia masuk campur dengan satu kaum, maka dia termasuk kaum itu. Oleh itu, kepada pemuda-pemuda terutama wairun yang wacung semua, janganlah kita turut tak terasa orang kafir duk nak menghancurkan Islam. Dalam segala acara yang dijalankan di negara kita ataupun di negara-negara Islam lainnya, seluruh dunia support belaka tujuan satu, untuk menghancurkan umat Islam. Oleh itu, kita sebagai abangnya pembawa panji bagi dewa Islam yang akan datang, kita usaha mempertahankan Islam kita, jangan diserang oleh siapapun. Jangan sampai Islam jatuh sebab kita nak sebelum. Jangan menjadi artinya jangan Islam itu mundur dengan sebab kita. Kita bertuah-tuah kan. Islam maju tapi dengan sebab kita yang mundur. Islam tinggi tapi dengan sebab kita yang rendah. Islam jaya tapi akhirnya dengan sebab kita Islam fashal, gagal. Alhamdulillah. Janganlah kita menjadi penyebab bagi kemunduran dan kehancuran Islam. Sebab segala sesuatu yang kita lakukan di dunia ini akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akhirat. Ditanya satu persatu secara teliti dan terinci. Oleh itu, mari sama kita insafkan diri, usaha kita, kita letakkan azam kita, cita-cita kita untuk tahun ini lebih baik daripada tahun yang lalu, insya-Allah. Dan mudah-mudahan segala kegiatan kita, segala gerak kita akan ditanggung oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam tanggungan dan mizan hasanah kita di akhirat esok. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa qadir hajat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.